23, saudara bergerak sepanjang satu garis lurus dalam masa T saat selepas melalui titik O. Pecutan, okey, dari pecutan jarak itu melalui titik O dengan halaju 36 meter per second. Cari jumlah nilai T apabila halaju negatif. So, kita cari halaju dululah. V sama dengan integrate 6T tolak 24 dt. So, kita dapat 6T kuasa 2 per 2 tolak 24T plus C. Okey, so kita dapat 3T kuasa 2 tolak 24T. Okey, C halaju awal kita ialah 36 ni. Okey, so inilah V kita. So, dia kata dia nak julat T apabila halaju negatif. So, 3T kuasa 2 tolak 24T tambah 36 less than 0 lah. Sebab kita nak negatif kan. So, ni semua boleh bahagi dengan 3. Okey, so kita factorize. So, saya lukis gambar. So, kita nak less than. Sini lah less than. So, julat kita antara 2 hingga 6. Okey. Halaju minimum. Okey, halaju minimum. DVDT sama dengan 0. Maknanya A sama dengan 0. So, T sama dengan 4. So, kita nak halaju. Kita masukkan 4 dalam halaju. So, masukkan 4 dalam sini eh. Nanti kamu dapat jawapan. Okey, tengok number 4. Corak jahitan. Okey, halaju awal pergerakan mesin jahit ialah 20. Pecutan ialah A sama dengan 8 tolak 2T. Kita halaju. Okey, so V sama dengan integrate 8 tolak 2T. So, kita dapat 8T tolak 2T kuasa 2 per 2 tambah C. So, halaju awal kita ialah 20. So, kita akan dapat 8T tolak T kuasa 2 tambah 20. So, kita nak halaju pada masa 2 saat. So, kamu masuk saja 2 dalam ni. Kamu kira dapat jawapan. Next, kita nak halaju apabila pecutan sifar. So, maknanya 8 tolak 2T samakan dengan 0. So, kamu dapat T sama dengan 4. So, T sama dengan 4. Masukkan dalam sini. Okay, kamu kira nanti dapat jawapan. Masa dalam saat jahitan itu apabila pecutan sama dengan 5. So, ganti 8 tolak 2T samakan dengan 5. So, nanti kamu akan dapatlah nilai T. And then D, nilai T apabila halaju ialah 11. So, B. Okay, ni. Samakan dengan 11. And then kamu factorize. Nanti kamu dapat jawapan. Okay, settle.